Jadi setiap insiden yang berlaku di airport ni adalah sangat sensitif dan selalu mendapat perhatian bukan hanya satu negara tapi juga seluruh dunia. Seperti mana yang berlaku beberapa tahun dulu kes pembunuhan warga negara Korea Utara.吉隆坡国际机场4月14号发生枪击案之后，警方迄今已经向包括女宗教师法拉、两名保镖等11个人入供，中枪的保镖仍需要留医接受治疗。雪州总警长胡申今天在记者会上也提及朝鲜领导人金正恩的兄长金正男2017年2月在大马机场遇害事件。jadi setiap insiden yang berlaku di airport ni adalah sangat sensitif dan selalu mendapat perhatian bukan hanya satu negara tapi juga seluruh dunia. Seperti mana yang berlaku beberapa tahun dulu kes pembunuhan warga negara Korea Utara. Walaupun bukan melibatkan mangsa bukan warga negara kita, suspek bukan warga negara kita tapi airport tu dijadikan tempat berlakunya kejadian tersebut lah. Dan kejadian yang terbaru ni pun menggambarkan satu insiden yang boleh berlaku di mana-mana juga lah insiden tersebut. Tapi kebetulan begitu berlaku dalam kawasan. Jadi apa-apa boleh berlaku di kawasan airport tu sebabnya orang awam boleh masuk tanpa sebarang kawalan yang ketat. Tidak seperti airport-airport yang lain di negara-negara yang lain di mana nak masuk kawalan dia ada scanner dan sebagainya lah. Jadi ini salah satu aspek yang saya percaya pihak airport sendiri akan jadi dan kemudian berkaitan untuk menghadkan ataupun ada kawalan yang lebih lah. Jadi itu satu perkara yang kita nak melihat ke hadapan. Walau bagaimanapun respon yang kita buat sama ada daripada pihak polis ataupun pihak airport authority itu adalah baik, berjaya mengawal keadaan dengan segera, menghindarkan kejadian yang lebih buruk berlaku dan mengasingkan suspek yang terlibat dan juga mengembalikan keselamatan airport dengan segera dalam keadaan yang biasa.另外，枪手在机场入境大厅开枪伤人之后，警方也面对为何不当场发起攻击的质疑。Dan ada soalan kenapa kita English? Kita tidak menggunakan kaedah English pada ketika itu. Melihatkan itu adalah kawasan awam. Lebih baik kita keluarkan dia daripada kawasan itu dan selamatkan orang awam. Itu kaedah yang terbaik daripada kita engage dengan suspek yang bersenjata. So, boleh kata semalam priority was the safety of yes. the... Sebab ada soalan kenapa kita angkat. Kalau kita engage dengan dia, keadaan mungkin lebih buruk.